yang dah ada grinder dekat bengkel tu, abang nak gunakan stand. Okey, saya ada satu daripada brand Chili Tools. Yang ini hanya stand saja. Okey, universal angle grinder stand. Okey, stand saja tau bang. Okey, yang ini kan untuk dia punya max cutting, kedalaman potongan tu dalam 30 mm. Okey, yang ni handle safety. Yang inilah stand dia. Okey, untuk cara pemasangan dekat sini dia dah ada sertakan sekali dengan dia punya manual book. Okey, untuk abang yang faham menggunakan manual book tu, abang boleh rujuk manual book saja untuk menggunakan. Okey, kalau kat sini lah dia ada beberapa barang yang abang akan dapat. Okey, dekat sini macam saya cakap tadi, yang ini stand. Dalam ni ada beberapa dia punya skru. Yang ini adalah dia punya komponen-komponen untuk abang nak pasang stand tu. Yang ini adalah untuk universal angle grinder. Okey, untuk abang yang nak mendapatkan boleh join live ataupun tekan beg ikon kat bawah.